Mesin pengisian jeruk otomatik menggunakan angkat untuk mengangkat bahan, menjimatkan kos buruk dan keselamatan. Sesuai untuk semua jenis butiran dan bahan pepejal, bahan mesin fleksibel boleh dipilih mengikut bahan produk. Peralatan pengisian jenis berputar meningkatkan kapasiti mesin. Mesin pengisian cecair sesuai untuk semua jenis cecair dengan kecairan yang baik, seperti jus tulen, minyak brake, DLL. Mengisi muncung boleh disesuaikan mengikut permintaan pengeluaran pelanggan. Mesin pengendap tina otomatik kawalan servo keseluruhan mesin menjadikan peralatan berjalan lebih selamat, lebih stabil dan lebih pintar. Bolehkah pelabelan mesin pelabelan badan menggunakan kaedah botol pengapit silinder? Pelabelan dikawal oleh motor stepper yang memastikan kelajuan pelabelan disegerakan dengan kelajuan roll botol.